Aku rasa kereta ni dok pita aku hari tu eh. Meh pergi tengok. Mula-mula kita buka dulu bonnet je. Kalau saya nak tahu, kereta ni tak pakai nyakut pun bonnet je. Ha, tengok. Ha, aku cari dok jumpa lah. Dah tak pakai. Ha, saya mau tengok gini, saya mau tahu dok dia pakai barang-barang apa kat enjin je. Ha, aku pun tak tahu. Dah main hari review. Kancil ni menggunakan enjin 1.0 turbo twin crank. Ni kalau saya nak tahu. Cendawang mushroom soup. Ha, ia mari sekali dengan piping. Segmen nampak tak benda besar eh? Ha, ni adalah intercooler dia. Ha, memang sejuk lah enjin dia. Ni pula segmen. Ha, ni bukan logo kacir ke ni. Ni ialah logo Daihatsu. Radiator dia pula. Memang tebal segmen. Ha, tebal tu. Tudung dia original sub. Taki spare alloy carbon. Segmen tengok. Kenapa eh? Ha, ni ialah intake. Memang besar segmen. Ni metal minyak kalau segmen nak tahu. Okey, kita tutup dulu. Segmen tengok. Ada hidung sini. Hidung ni fashion dia ialah untuk sejuk enjin. Kacir ni memang boleh lah pakai. Okey, kita tengah ketuk ring kali. Saya nak tahu ring ni ring apa. Okey, mari sini tengok. Ni adalah ring Evan Racing. Bullet, caliper, Brembo, tipu-tipu Honda. Saya mau tengok. Lubang Zohia ya. Boleh masuk tanggang bawah. Kucing tikus pun boleh masuk sini. Lampu belakang, lampu albino. Ni mesti nak tiru kereta golf. Kalau reverse pula, memang kelip gini. Memang silap orang belakang. Okey, seterusnya, mari kita tengok interior kereta ni. Okey, mari kita tengah masuk dalam tu. Okey, kita duduk dulu. Oh, memang selesa. Saya mau tengok seat apa dia pakai. Ni ialah seat Recaro, tongkat ala-ala Evo. Steering pula, Tomei Mekanen, OMP, Rally Art Evo 3. Gear pula, 5-speed segmen. Okey, mari kita payung bunyi sekali. Beres dah segmen. Kalau beres, jangan lupa follow, like, comment and share. By the way, ni lah tuan kereta ya segmen kalau segmen nak tahu. Rafi Rosli.